Ha? Ha? Assalamualaikum. Saya Zan atau dikenal sebagai Zan Jerong. Okey. Hari ni macam anda nampak, kenapa nampak kosong je kat sini? Dengan meter-meter saya pegang ni. Sebab kita ada customer datang, ada komplain bunyi lah. Komplain bunyi, so kita dapat tahu masalah tu. Kalau anda nak tahu apa masalah tu, kita layan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, assalamualaikum guys. Hari ni saya Azan. Okey, kalau anda yang nampak sekarang ni, apa yang saya tengah tengok ni, ini bukanlah buaya dan ini bukanlah seekor musang. Ini adalah steering motor lah. Ini steering motor. Ni. Okey, kenapa saya bawa keluar benda ni? Bising motor. Oh, dah. Tapi memanglah ni depan kedai. Okey, kedai. Okey, kenapa saya bawa keluar ni? Sebab kita nak check dekat steering motor tu. Bagi dia bercakap dulu. Bagi dia cakap dulu. Janganlah marah. Saya tak marah. Nasihat. Okey. Saya tengok power macam ni. Jauh pergi jauh dekat-dekat. Tu nak dapatkan motor baik-baik memang situ. Memang terbaik. Speaker dudum. Okey, dah say. Okey, inilah kalau nak tengok proses kerja dia. Memang agak bersepah sikit lah sebab nak kena buka banyak ni. Nak kena buka banyak. Okey, dia dah siap. Dia bunyi lagi. Okey, kenapa saya buka steering motor ni? Sebab owner datang, dia kata bila dia bawa jalan tak rata, dia bunyi klak. Bunyi klak. Macam tu lah. Dia bunyi tak sedap lah bila kita bawa tu kan. So bila kita check, kita bawa dan test, okay, kita suspect steering damper lah. Okay, steering damper tu apa? Steering damper tu dia dekat dalam steering motor lah. Dia saya tunjuk. Ini steering motor. Steering damper dia dekat dalam ni lah. Oh, lama pula sorry. Okay. Inilah steering damper yang dah pecah. Dia buat keluar. Ni tengok ni. Steering damper dia dah pecah. Ini yang menyebabkan dia mengeluarkan bunyi yang bising lah. Tak sedap lah bila kita bawa. Bila dah pecah ni, dia akan mengeluarkan bunyi lah. So kita tukar ini dahulu. Tak semestinya kalau misal kata kalau kita dah buka, kita check benda ni tak pecah, cantik elok semua. So kita akan check steering motor lah. Takut dia yang menyebabkan bunyi sebab damper tak pecah. Tapi kalau macam case yang ini, steering damper dia pecah. So kita tukar steering damper lah. Okay, itu sahaja maklumat daripada saya, Zan Jerong. Terima kasih kepada yang mendengar. Okey, itu saja daripada saya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Apa-apa kalau anda nak tahu info-info, bolehlah WhatsApp kami ataupun nak booking untuk apa-apa servis ke atau apa-apa, boleh contact kami. Okey. Assalamualaikum.